Kuala Lumpur. Pada petang tahun 2006, kepekikan di bandaraya metropolitan ini ibarat terhenti seketika apabila suara sang puteri memecahkan suasana. Lahirnya seorang bidadari kepada pasangan Said Abu Tahir Abdul Ahad dan suri hatinya Munawir Hassania Said Ibrahim dengan kelahiran cahaya mata yang dinanti-nantikan. Puteri sulung kepada pasangan ini dilahirkan pada tanggal 15 Oktober 2006 jam 2.30 petang di Hospital Ampang Puteri. Permata insan kepada pasangan bahagia Said Abu Tahir Abdul Ahad dan Munawir Hassania Said Ibrahim lahir sebagai anak sulung daripada dua beradik. Dengan perwatakan ceria, sentiasa menjadi penyejuk mata yang menjadi anak harapan keluarga serta menjadi pelindung dan role model kepada adiknya. Seawal usia 4 tahun, beliau telah menerima pendidikan formal di Smart Reader Kids dan kemudian meneruskan langkah pertamanya di Sekolah Kebangsaan Taman Seri Gombak 2 yang telah banyak memberikan pengalaman awal untuk diteroka dalam dunia pendidikan. Di sana, beliau telah menunjukkan keaktifan dalam pelbagai aktiviti sama ada akademik atau kokurikulum. Beliau pernah menyertai pertandingan kuis kimia peringkat kebangsaan dan memperoleh merit dan pernah dinobatkan sebagai tokoh Ma'al Hijrah peringkat sekolah bagi tahun 2023 yang telah menjadi memori paling indah dalam sejarah hidup beliau. Terbit suria menyinar diri, indah berseri menguning terang, adab mulia cerminan diri, sasiah murni dikenang orang. Bakatnya semakin terserlah apabila beliau berjaya menjawat jawatan penting di sekolah, antaranya pengerusi unit beruniform Bulan Sabit Merah Malaysia, setiausaha pusat sumber sekolah dan bendahari kelab pingpong. Dengan memperuntukkan masa belajar di rumah selama 3 hingga 4 jam telah menjadi resepi pembelajaran beliau dan telah membuahkan hasil apabila beliau memperoleh keputusan yang membanggakan dalam UPSR dengan pencapaian 6A serta peperiksaan percubaan SPM 2023 dengan merekodkan pencapaian 4A tambah, 4A dan 2A tolak. Situasi ini telah menjadi pembakar semangat beliau untuk terus bercita-cita supaya dapat memahatkan nama sebagai pelajar cemerlang di sekolah bertuah ini. Dalam hutan adanya gaharu, perasaan hatinya semakin ketakutan. Meredahi kesulitan itulah guru, jasa baktinya sukar dilupakan. Bercita-cita menjadi seorang doktor, beliau sentiasa menjaga hubungan yang baik bersama guru dan rakan-rakan lain dan menjadikan beliau contoh yang sangat disenangi semua. Bila ditanya berkenaan dengan pegangan hidup, anak kepada pasangan jurutera dan suri rumah sepenuh masa ini berpegang kepada prinsip biar lambat asal selamat. Dengan pencapaian PAJSK iaitu 7.95% dengan grade B serta pencapaian murid ini yang memperoleh 9A iaitu 7A tambah dan 2A dalam sijil pelajaran Malaysia SPM 2023. Dengan ini, dinobatkan Sharifah Nur Syamila binti Said Abu Tahir sebagai tokoh murid SMK Hillcrest bagi tahun 2023.